motif penubuhan khazanah, di mana salah satu ialah untuk menambah nilai atau wealth creation. Dan di mana kita tahu bahawa dalam tempoh 10 tahun, aset khazanah telah melonjak daripada 33 bilion kepada 134.5 bilion. Maknanya dari segi wealth creation dalam tempoh masa 10 tahun, khazanah telah berjaya. Saya bukan nak pertahankan waktu saya jadi pengerusi khazanah, tapi saya nak minta penjelasan di manakah agaknya yang dikatakan khazanah telah lari, deviate daripada tujuan objektif asalnya. Saya nak minta penjelasan. Yang berhormat Pekan, pada pandangan kami, khazanah perlu berfungsi seperti mana yang telah ditetapkan. Namun apa yang berlaku dalam beberapa tahun yang lalu, perinciannya kita boleh berikan dalam masa yang terdekat sebaik saja pengurusan baru mengambil alih. Tetapi saya boleh memberi contoh, beberapa contoh yang menuntut kita untuk melihat semula peranan khazanah. Sebagai contoh, khazanah telah melabur sebanyak hampir 20 juta US dollar, ya, melalui sebuah syarikat online retailer yang menjual lingerie, baju dalam dan baju anak dalam. Baju dalam gitu. Bra. Jadi saya, dan akhirnya pelaburan ini terpaksa di write off ataupun dihapus kira. Jadi yang ini saya ini yang paling kecil yang berlaku. Ada juga pelaburan yang dibuat melalui private equity untuk mengambil alih sebuah bank, yang akhirnya oleh kerana perbincangan itu tidak dibuat secara terus dengan bank yang berkenaan, tetapi dibuat melalui private equity sekali lagi, ianya terpaksa write off sebanyak 3 bilion ringgit. Jadi perkara-perkara ini menuntut kerajaan baru ini untuk meletakkan semula khazanah di landasan yang telah ditetapkan. Saya tidak mahu pergi lebih pada itu Yang Berhormat Pekan, tetapi saya bersetuju peringatan semua supaya khazanah kembali kepada landasan asal, memastikan aset-aset strategik negara yang telah diletakkan dan diamanahkan kepada mereka itu dapat diuruskan dengan bertanggungjawab. Tuan Yang di-Pertua, Kementerian juga sedang mengenalpasti fokus bidang... Sebelum pindah dia. Saya ingat sikit, bila saya... Equinas akan saya sentuh kemudian. Ya, Yang Berhormat, saya minta maaf. Saya akan dengan agenda Bumi Putra tadi. Ya, dia ada topik khas tentang Equinas, MARA, Yayasan Pelaburan Bumi Putra. Itu akan saya sentuh. Khazanah sikit ya. Okay.